Tan Sri yang dipertua setelah meneliti keseluruhan belanjawan. Satu hakikat yang tidak boleh disembunyikan adalah bahawa jurang pembangunan wilayah ini masih lagi semakin melebar seperti mana yang dibahaskan ketika RMK 13 bagaimana unjuran pertumbuhan 4.7% untuk wilayah timur terlalu jauh dibandingkan dengan unjuran pertumbuhan 5.2%, 5%, 5 yang diunjurkan untuk wilayah-wilayah yang lain-lain. Dan inilah yang diterjemahkan di dalam belanjawan pada kali ini. Kalau dulu kita ada wawasan kemakmuran bersama, yang mana kerajaan menetapkan komitmen besar bahawa sekurang-kurangnya 50% daripada perbelanjaan pembangunan mesti disalurkan kepada negeri-negeri yang kurang maju seperti Sabah, Sarawak, Kelantan dan Terengganu. Prinsip ini penting kerana ia menjamin pembahagian kemakmuran secara adil dan inklusif. Namun semakan terhadap angka semasa menunjukkan hala tuju itu semakin kabur dan dia akan semakin melebar sekiranya perkara ini tidak uh, diperhatikan secara teliti. Memang benar Sabah dan Sarawak menerima peruntukan yang besar sehingga 6.9 bilion untuk Sabah, 6.8 bilion Sarawak. Ini kita sokong penuh kerana putukan ini wajar, kerana ia adalah antara negeri-negeri yang ketinggalan tetapi persoalannya bagaimana pula dengan Terengganu dan Kelantan yang juga sebahagian daripada Malaysia yang juga tergolong sebagai negeri yang berpendapatan rendah dan selama ini menyumbang hasil petroleum gas negara mengapa agihan pembangunan kepada negeri-negeri ini semakin kecil dan tidak seimbang dengan keperluan semasa dalam rancangan Malaysia ke-13 sasaran pertumbuhan ekonomi pantai timur hanyalah 44.7% terendah di Malaysia. Ini bukan sekadar angka ekonomi tetapi gambaran jelas bahawa jurang struktur pembangunan yang semakin melebar. Dalam masa yang sama, kita melihat dalam belanjawan yang sama ketika kerajaan berbanding dengan belanjawan tahun lepas mengurangkan peruntukan pembangunan, bayangkan negeri seperti Pulau Pinang yang sudah pemaju masih menerima hampir untuk LRT saja 17 bilion yang pada asalnya cadangannya akan dibiayai melalui inisiatif swasta. Bukan itu saja. Pulau Pinang juga dapat lagi sebahagian besar daripada peruntukan 2.3 bilion untuk pembesaran lapang lapangan terbangnya. Jadi keseluruhannya untuk negeri ini saja dekat 20 bilion. Tansi yang dipertua, saya ingin menyentuh tentang pembangunan industri REE. Walaupun industri ini diiktiraf sebagai pemacu ekonomi hijau masa hadapan, Pelaksanaannya masih lagi sangat perlahan, isunya masih banyak, kebanyakan sebenarnya Taburan REE ini terletak di dalam kawasan hutang simpan, termasuk di negeri Tengganu yang memiliki deposit dalam lebih 40% daripada REE negara Dasar sedia ada menghalang daripada sebarang aktiviti pelombongan di kawasan hutang simpan Walaupun dilakukan secara terkawal dan lestari berdasarkan garis panduan teknikal yang telah diluluskan. Kini kita sudah mempunyai teknologi melalui projek perintis dan kaedah pelumbungan lestari yang dilaksanakan di kenering dan terbukti berjaya selepas dua tahun selesai langsung tidak merosakkan keadaan hutan di mana kaedah institu leaching dilaksanakan. Tujuan asal perbuatan SSK adalah untuk memulihara hutan. Dan kaedah ini sudah terbukti tidak akan merosakkan hutan. Justru, mengapa tidak, kerajaan mempertimbangkan mekanisme nyah senarai sementara, temporary degazetment bagi kawasan SSK yang dikenalpasti mempunyai potensi REE dengan syarat kawalan yang ketat, penilaian impak alam sekitar yang menyuruh dan pelan pemulihan hutan selepas penerlikaan. Selain daripada itu, hak negeri sebagai pengeluar sumber REE tidak seharusnya dipandang ringan negeri-negeri pengeluar seharusnya diberi kuasa dan faedah yang setara dengan sumbangan mereka di dalam pembangunan nasional. Jangan biarkan pengalaman dengan isu royalti petroleum berulang di mana negeri-negeri pengeluar terpaksa bergantung kepada kerajaan pusat untuk menyalurkan royalti sekaligus menjejaskan manfaat langsung yang sepatutnya diterima oleh rakyat dan negeri yang berkenaan. Tan Sri Yang Dipertua, Saya ingin merakamkan penghargaan kepada kerajaan di atas inisiatif mengisytiharkan Tasik Kenye sebagai hub tenaga hijau melalui pelancaran projek solar terapung hybrid hydro dan hub hidrogen hijau. Bunyi apa ya? Ada helikopter nak turun ke atas. Apa kita cek? Pada masa sekarang, Terengganu menyumbang sekitar 4 gigawatt tenaga hijau kepada grid nasional bersamaan 20% daripada keseluruhan tenaga hijau negara. Sedangkan penggunaan dalam negeri Terengganu sekitar, sekitar 400 MW sahaja. Saya ingin mengulangi saranan yang pernah saya kemukakan sebelum ini. Agar kerajaan mempergiatkan usaha menarik pelaburan di dalam sektor pusat data data center bagi memanfaatkan sepenuhnya potensi tenaga hijau yang tersedia serta kelebihan kuantiti air yang sangat banyak di Tasik Kenyir yang berfungsi sebagai sistem penyujukan pusat data. Potensi ini telah pun diakui oleh Menteri MITI dan mendapat liputan di peringkat nasional dan setiap antarabangsa menandakan kesediaan Pasaran global untuk melihat Terengganu sebagai hub digital berasaskan tenaga hijau. Dengan gabungan tenaga boleh diperbaharui dan sumber air semula jadi tasik kenyang, Terengganu mempunyai kedudukan yang strategik untuk muncul sebagai destinasi pelaburan berimpak tinggi, bukan sahaja menyokong agenda ekonomi hijau negara, tetapi juga memperkukuhkan kesiapsia kesiapsiagaan digital dan pertumbuhan ekonomi baru di pantai timur. Tan Sri Yandi Pertua. Menteri ada mengukakan beberapa gambar kawasan perumahan. Menteri KPKT ada mengukakan beberapa gambar kawasan perumahan yang digambarkan sebagai slum area. Nak dengan imej yang begitu teruk sekali yang tidak boleh terbayang bagaimana rakyat Malaysia boleh hidup di dalam keadaan seperti mana yang ada dalam gambar yang berkenaan. Namun pada hakikatnya banyak flat-flat lama di negara kita masih dalam keadaan baik. Kerana itu kita dapati perkara-perkara ini sebenarnya boleh dilakukan pembaikan. Saya bagi contoh misalnya di Terengganu, kita ada flat bukit kecil yang usianya dah lebih 50 tahun, dekat 60 tahun. Masih sangat cantik, masih sangat selesa diduduk, diduduki. Jadi bagi kes-kes terpencil yang daif, selam area seperti gambar yang ditunjukkan oleh Menteri, tidak semestinya memerlukan peruntukan yang besar yang boleh di untuk mengatasinya dengan segera. Kadang-kadang cukup dengan kerja-kerja pembersihan, pembaikan, penyelenggaraan, pengencatan semula untuk mengembalikan keselesaan kepada penduduk. Saya berpandangan peruntukan bagi program rejuvenasi atau peremajaan semula kawasan perumahan perlu dipertingkatkan supaya kerja menaik taraf dan memperbaharui kawasan kediaman lama dapat dijalankan secara menyeluruh dan berterusan bukannya mengambil peluang keadaan yang ada slum area ini untuk membuka ruang kepada pemaju untuk memukakan cadangan bagi tujuan perubahan dan pembangunan komersial yang akhirnya akan menimbulkan keadaan masalah kepada penduduk yang asal. Tansri yang dipertua, saya ingin menyentuh berkenaan keperluan negeri Terengganu salah satu aspek penting yang perlu diberi perhatian adalah kedudukan lembaga pelabuhan kemaman pada masa ini. Pada masa ini, lembaga pelabuhan Kemaman masih lagi berkongsi pengurusan yang sama dengan lembaga pelabuhan Kuantan yang mewujudkan ketidakseimbangan dari segi tumpuan keutamaan strategi, agihan pelaburan dan promosi. Pelabuhan Kemaman mempunyai potensi yang besar sebagai pelabuhan laut dalam berasaskan tenaga, mineral, minyak, gas, pembinaan kapal serta maritim hijau. Namun tanpa struktur takbik urus sendiri di peringkat lembaga pelabuhan kemaman yang meneliti dan mencadangkan dasar-dasar utama berkaitan pelabuhan potensinya tidak dimaksimumkan sepenuhnya. Saya mencadangkan agar kerajaan mewujudkan pasukan pengurusan tersendiri untuk lembaga pelabuhan kemaman yang beroperasi secara bebas dan tidak bertindan dengan pengurusan lembaga pelabuhan kemaman Kuantan supaya masing-masing boleh memfokuskan strategi pembangunan serta operasi pelabuhan masing-masing. Selain daripada itu, dana khas perlu dipertimbangkan untuk menaik taraf kemudahan pelabuhan terutamanya kos berkaitan pembinaan benteng pemecah ombak yang penting untuk melindungi kawasan basin pelabuhan khususnya sekiranya ada cadangan pembesaran pelabuhan di masa akan datang. Saya mencadangkan supaya diwujudkan kemaman Maritime Industrial Hub di bawah ECER dengan penyertaan aktif kerajaan persetuan, kerajaan negeri dan industri tempatan. Langkah ini penting bagi menjadikan kemaman sebagai nadi pertumbuhan ekonomi pantai baharu pantai timur sekaligus menyokong agenda ekonomi maritime dan tenaga negara. Tan Sri yang dipertua dalam pelbagai sektor seperti pertanian, perikanan dan infrastruktur, negeri-negeri pantai timur sering disebut dalam teks ucapan belanjawan. Namun cabaran terbesar adalah jurang antara pengumuman yang dilakukan dengan pelaksanaan yang benar-benar berlaku di di bawah. Beberapa projek penting seperti rancangan terbatan banjir, sungai Ibai dan anak-anak sungai di Kuala Terengganu perlu disegerakan kerana ia melibatkan keselamatan ribuan penduduk setiap kali musim terkujuh. Selain daripada itu, industri perikanan dan nelayan pantai timur perlu diberikan insentif tambahan bagi menangani kos barahan api dan cabaran cuaca ekstrim. Manakala sektor pertanian dan penanaman padi memerlukan pelaburan dalam mekanisasi dan sistem pengairan moden agar setara dengan negeri-negeri pengeluar utama yang lain. Tuan Yang di-Pertua, saya ingin menyentuh sedikit tentang soal kesihatan dan kesiapsiagaan hospital. Saya ingin menyentuh berkenaan sistem kesihatan di negeri Terengganu. Walaupun angka peruntukan di dalam belanjawan ini meningkat, namun isu kapasiti dan kesiapsiagaan hospital utama di negeri-negeri pantai timur khususnya di Terengganu masih membimbangkan. Di Hospital Sultanah Nur Zahirah sering berlaku kes di mana bayi yang dilahirkan di klinik swasta dan mengalami komplikasi serius tidak dapat dirujuk ke dalam hospital mana-mana hospital di, di negeri yang berkenaan. Terutama sekali Hospital Sultanah Nur Zahirah yang utama walaupun dikenali peribah di Hospital Nur Zahirah ini adalah antara yang paling bagus di dalam negara. Tetapi tidak dapat menerima kes komplikasi serius manakala terpaksa dirujuk kepada pusat-pusat yang lain di luar daripada negeri menyebabkan bayi yang di dalam keadaan kritikal membabitkan nyawa, terpaksa melalui perjalanan 2 hingga 3 jam untuk sampai ke pusat-pusat yang lain. Misalnya, beberapa minggu yang lalu berlaku di mana apa terpaksa dihantar ke uh, hospital UIA di Kuantan dan ada yang diterima di hospital Universiti Sains Malaysia di Kubang Kerian. Kali itu saya mendesak agar KKM segera menaik taraf kapasiti rawatan neonatal dan ICU bayi di Hospital Sultanah Nur Zahirah menambah penempatan pakar kanak-kanak dan neonatal di Terengganu serta memperkasakan hospital daerah seperti Dungun, Besut dan Setiu untuk menampung kes rujukan awal. Selain daripada itu saya berterima kasih sebenarnya di atas peruntukan bagi pembinaan semula klinik kesihatan hiliran yang in mana ini akan memakan masa selama 3 tahun. Dan itu dalam masa yang sama saya ingin menyatakan kebimbangan ekoran eh, daripada penutupan klinik ini ini akan berlaku kesesakan perkhidmatan kesihatan di klinik kesihatan cendering dan mana yang sebelum ini telah pun uh, berlaku di mana waiting time boleh berlaku antara 3 hingga 4 jam. Dan sekiranya berlaku penutupan klinik ini dengan tambahan pasien yang ada, saya berharap kementerian melihat perkara ini supaya tidak berlaku keadaan di mana pelanggan-pelanggan kepada klinik ini terpaksa menunggu terlalu lama. Saya ingin menarik perhatian Kementerian Pendidikan berkenaan sekolah untuk pelajar-pelajar pendidikan khas, khususnya murid autism. Sebagai contoh, di Sekolah Kebangsaan Bukit Besar Kuala Terengganu, saya dimaklumkan bahawa kelas pendidikan khas yang sedia ada kini terlalu sempit dan tidak lagi sesuai dengan pertambahan bilangan pelajar. Ruang pembelajaran yang terhad ini menyukarkan guru untuk melaksanakan aktiviti interaktif dan terapi oh. pembelajaran yang memerlukan ruang fizikal yang lebih kondusif. Perlu saya nyatakan bahawa Sekolah Kebangsaan Bukit Besar di Kuala Terengganu antara sekolah terbaik di Terengganu dari segi prestasi pendidikan khas. Oleh itu, sudah sewajarnya sekolah ini yang menunjukkan keunggulan sedemikian diberikan keutamaan dari segi kemudahan dan prasarana termasuk pembinaan bangunan baru atau blok khas yang lebih sesuai bagi keperluan, keperluan pelajar autism Tansi yang ditua saya ingin bercakap bukan sekadar sebagai seorang wakil rakyat tetapi juga sebagai seorang bapa hati saya benar-benar luruh melihat apa yang berlaku kebelakangan ini, kebelakang ini saya tidak pernah menyangka tidak pernah terlintas di fikiran bahawa kejadian sekejam yang berlaku pembunuhan pelajar yang berlaku tempoh hari yang mana Tempat yang sepatutnya di ruang paling selamat untuk anak-anak kita belajar kini menjadi lokasi tragedi kejadian rogol, tikam sesama pelajar, samseng, bully, melibatkan generasi yang masih, masih belum sempat mengenal mengenal erti hidup di mana silapnya? Siapa yang gagal ada guru, ibu bapa, masyarakat atau sistem pendidikan kita sendiri yang semakin hilang? nilai kasih sayang disiplin dan tanggungjawab sekolah sepatutnya menjadi tempat yang paling selamat selepas rumah tetapi hari ini sekolah dilihat sebagai seolah-olah tidak lagi selamat kita tidak boleh terus berdiam diri ini bukan kluster pencil ini satu petanda bahawa ada sesuatu yang parah yang sedang berlaku di dalam sistem sosial dan pendidikan kita Kementerian Pendidikan mesti melihat isu ini bukan sekadar dari sudut disiplin atau statistik, tetapi sebagai krisis kemanusiaan yang menuntut tindakan segera dan menyeluruh. Kita perlukan sekolah yang bukan sahaja mendidik minda, tetapi membina sahsiah dan memelihara jiwa kerana apabila sekolah gagal menjadi tempat yang selamat, maka seluruh masa depan negara juga sebenarnya sedang terancam. Tansi yang dipertua, itu saja ucapan saya. Terima kasih.